je. Bang, sini ada jual apa? Sini ada jual snow ice. Jelly eh? Haa, ini jelly. Dekat freezer apa? Sekejap, jelly ada flavor. Ni orang. Ni apa? Apple. Lychee. Oh, ni yang meletup-letup dalam mulut kan? Tu ada buah lagi. Buah anggur. Buah naga. So, bekas ni berapa ringgit? Satu bekas RM15. RM15. Ni perisa apa? Ni perisa keladi.